Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nak kongsi cara-cara buat kad hari raya menggunakan Canva. Okey, boleh install Canva ni dari Play Store. Yang simbol macam ni. Boleh sign up guna email ataupun guna Facebook account. Saya guna email je yang free sahaja. Okay, buka ni. Okey, ni dah ada dah. Kalau yang nak buat kad hari raya ni dah ada dah yang diberi percuma ni. So kita tinggal edit sahaja. Kalau nak guna yang disediakan, contoh saya ambil yang tak nak guna yang design ni, yang ni pun tak apa, boleh je ambil design-design lain ni. Okay, saya nak ambil yang ada je, nak edit yang kat sini je. Okey. Kalau nak edit tulisan ni, nak edit background ni. Boleh nak tukar background. Ya ke background? Elemen ni. Okey, yang kat sini ni. Ni elemen dia ni, yang ni. Sekejap. Okey, nak edit tulisan. Nak tulis. Okey, kat tulisan ni kita boleh edit nak ni untuk font, ni untuk size font. Kalau nak letak warna lain, okey, ni pun sama, boleh edit. Ni awal kad perkataan ni tak nak edit ni. Nak tambah, maaf zahir batin kan, ambil. Okey, ambil yang tambah ni, kita boleh tukar teks macam ni. Okey, yang ni okey, yang ni nak delete elemen. Okey, kecilkan sikit ke. Okey, nak kecilkan sikit. Tak nak tukar warna, so nak biarkan warna putih. Yang ni nak buang, delete. Okey, lepas tu nak tambah lagi, nak tambah elemen. Okay, nak tambah elemen untuk hari raya ni, kita boleh search Muslim. Jangan ambil yang pro ni, yang pro ni untuk yang berbayar. Okey, contoh nak tambah ketupat kan lampu.
boleh je nak letak position dia ke belakang ke tengah ke, yang ni position dia. Okey, lagi nak tukar apa ni? Nak tambah. Okey, nak tambah gambar. Ni gambar yang disediakan, tapi kalau nak upload lain, contoh nak upload gambar family, yang ni saya dah remove background. Tunjuk je lah, sorry. Okay, ni kalau saya remove ni guna remove background je. Oi, hilang. Patutlah tadi hilang. Tengok. Sebab guna phone, bila guna phone jari besar, so macam susah sikit lah. Okey, nak besarkan sikit ke? Nampak kalau besar letakkan ni. Okey, yang ni pun nak buang, nak tambah elemen lain. Nak tambah, boleh ni, nak tambah ni. Contoh nak letak kat sini. Ni kan jadi macam ni kan. Kita kita transparansi dia. So dia duduk, position dia kita letak to back. So masjid duduk belakang gambar lagi, ataupun nak bawa depan sikit, macam tu. To back, to front. Okay, saya nak letak gambar ni atas tadi. Kita boleh transparansi. So dia tak nampak sangat lah. Kalau macam ni kan, gelap kan. Okay, sini gambar ni tadi. Okey, nak tambah apa lagi? Sini tadi. Ni boleh explore lah. Nak tukar background ke, nak tukar template ke, nak tambah foto lagi ke. Okey, kalau dah siap ni kira dah siap lah. Okey, prepare your design. Lepas tu continue editing. Biasa saya letak dekat Telegram. Dia keluar ayat macam ni kan. Kita share sekali lagi. Dah boleh send kat kawan-kawan. Gambar ni macam tak cantik sangat, sepatutnya letak front tadi. Okey, selamat mencuba.